Sementara itu, wartawan Shafinas Yunus yang melawat kamp pelarian Yarmouk di Damsyik baru-baru ini melaporkan pertubuhan bukan kerajaan NGO Al-Wafa Eropah sanggup bekerjasama dengan kerajaan Presiden Bashar Al-Assad. Ia semata-mata demi memastikan bantuan kemanusiaan dapat disampaikan kepada pelarian. Pendekatan itu ternyata tidak sia-sia apabila kempen Al-Wafa Eropah dan Aman Palestin Malaysia Muncul NGO tunggal yang berjaya memasuki kamp pelarian tersebut dalam masa lebih tujuh bulan. Ikuti siri kedua laporan khas yang disediakan. <Sing> Presiden Al-Wafa Eropah Amin Abu Rashid berkata usaha untuk memasuki kamp pelarian Yarmouk bermula sejak setahun lalu. Kamp yang menempatkan lebih 280,000 pelarian Palestin ini musnah sedikit demi sedikit dalam pertempuran antara tentera rejim Syria dan penentang kerajaan sejak tiga tahun lalu kini hanya tinggal lebih kurang 30000 pelarian di dalam kem ini keprihatinan terhadap penderitaan pelarian di sini menjadi suntikan semangat buat dirinya untuk terus berusaha sehinggakan memilih untuk bekerjasama dengan kerajaan Bashar Al-yom al-filistiniyyu yang istafadu bilmukhayyam bilyarbuq huwa kan mawjudin fi mantiqat albu'arada walakin dunat tansiq ma من هو يحكم الارض لا يمكن ان نصل اليهم فضروره ان يتم التنسيق مع كل الجهات على الارض حتى تستطيع ان نوصل هذه المساعدات العمل الاغاثي والانساني لا يعرف السياسه ولا يعرف الا التنسيق من اجل وصول هذا الهدف الى المحتاج Cabaran yang dihadapi أمين dalam menyelaraskan misi kemanusiaan yang melibatkan pelbagai negara termasuk Malaysia ini turut kami rasai. Pelbagai karenah tentera kerajaan Syria terpaksa kami hadapi semata-mata untuk memasuki kamp pelarian Yarmouk. Antaranya kami terpaksa menyembunyikan identiti sebenar kami sebagai pengamal media dari Malaysia dan menyamar sebagai sukarelawan kempen Al-Wafa Eropah. Rakaman video terpaksa dibuat secara tersembunyi. Ia berikutan kerajaan Bashar tidak membenarkan media antarabangsa memasuki wilayah Damsyik yang dikuasai tenteranya. Namun kegigihan dan kesabaran Amin membuahkan hasil apabila pada 31 Januari lalu kami berjaya masuk ke Kem Yarmouk. Dan kita rasakan ini adalah merupakan kejayaan rakyat Malaysia apa yang pertamanya dan kejayaan aman Palestin sebagai sebuah pertubuhan yang pertama memasuki perkemahan Yarmouk selepas dikepung selama tujuh bulan yang sebelum ni tidak ada mana-mana pertubuhan pun sama ada peringkat tempatan ataupun antarabangsa yang berjaya memasuki perkemahan Yarmouk untuk melihat sendiri apa yang berlaku dan kesangsaraan yang dialami oleh penduduk Yarmouk Misi Aman Palestin kali ini membawa bantuan makanan, ubat-ubatan, susu bayi dan pakaian musim sejuk bernilai 110,000 dolar Amerika. Saya kini sedang berada di dalam kamp pelarian Yarmouk di mana pengagihan bantuan bekalan makanan sedang berlangsung. Selain daripada pasukan tentera Syria turut berada di sini ialah UNRWA dan juga beberapa pasukan perubatan. Hmm. Sebaik tiba di pusat pengagihan bantuan bekalan makanan, pelarian Palestin dilihat beratur dengan menunjukkan kad pengenalan masing-masing mereka kelihatan lemah dan tidak bermaya. Kami turut terdengar beberapa das tembakan dilepaskan ke udara oleh anggota tentera kerajaan bagi mengawal keadaan apabila pelarian mula berebut untuk mendapatkan makanan. Menurut Wakil Agensi Bantuan dan Pekerjaan Pertubuhan Bangsa Bersatu bagi pelarian Palestin UNRWA Jihad Tebi, pelarian di kamp ini bukan sahaja menghadapi masalah dehidrasi dan nutrisi, malah mereka juga terdedah kepada pelbagai penyakit berikutan persekitaran yang kotor. Yes, now we distributed to the child about nutrition, ferrous sulfate, multivitamins drops, oral hydration after diarrhea. As you know, there is a lot of children in a bad situation, so we we'll give this to their parents and then give them in, the, in their house. Laporan seterusnya esok akan merungkai sebab mengapa kerajaan Bashar mengepung Kem Yarmouk. Laporan Syafina Sinus dan juru kamera Fauzi Salim, Damsyik, Syria untuk Berita Al-Hijrah.